Assalamualaikum dan anda bersama saya Fisah Rudin dan kembali lagi bersama slot ulasan bersama Amazon.my dan hari ini kita ada ulasan untuk peranti Samsung Galaxy A7 tahun 2017 jadi Samsung Galaxy A7 tahun 2017 sama seperti Galaxy A5 dengan hanya dua perubahan di mana kali ini skrin sebesar 5.7 inci masih lagi mengagakkan Super AMOLED dengan resolusi HD penuh dan bateri daripada 3000 mAh pada A5 berubah kepada 3600 mAh. Sekiranya anda tak biasa dengan Samsung Galaxy A5, saya ada baiknya jika saya bercakap tentang spesifikasi A7 2017 ini. Skrin 5.7 inci Super AMOLED dengan resolusi HD penuh. Diperkasakan pemproses Exynos 7880, RAM sebesar 3GB dan storan 32GB sahaja di Malaysia. Sekiranya anda ingin menambah storan dalaman, ia menyokong kad microSD sehingga 256GB. Dan menarik sekali bagi saya pada A7 ini, ia meletakkan talam khas hanya untuk kad microSD pada bahagian kiri peranti dan dual SIM pada bahagian atas. Ini bukan jenis hybrid yang agak popular sejak setahun dua ini dan sebenarnya hybrid ini menyebabkan anda tidak boleh menggunakan dual SIM secara serentak dengan kad microSD. Jadi saya sebenarnya mula menjukai peranti yang memberikan talam khas untuk kedua-dua SIM dan juga microSD. Seterusnya saya akan bercakap tentang kamera. Kamera bahagian hadapan dan juga belakang peranti ini kedua-duanya 16 megapiksel dengan lensa f1.9, bateri 3600 mAh dan peranti ini walaupun ianya sebuah peranti kelas pertengahan, ia mempunyai banyak kemampuan yang sebelum ini hanya ditemui pada peranti utama dan fungsi ini ialah pertama sekali kalis air IP68 yang jika anda menggunakan peranti Galaxy S sebelum ini, hanya pada Galaxy S sekarang mereka dah mula memperkenalkannya pada peranti Galaxy A dan Samsung Galaxy A 2017 adalah antara peranti yang menyokong sistem pembayaran kad kredit Samsung Pay di Malaysia. Rekan peranti ini sekali lagi mencuri atau mengambil inspirasi daripada peranti-peranti utama yang dikeluarkan Samsung sebelum ini di mana keseluruhan kerangka diperbuat daripada logam yang dibulatkan bagi memastikan ia selesa dipegang. Butang-butang kuasa dan juga butang suara pada sisi dia juga dibuat pada logam. Panel belakang diperbuat daripada kaca dan kaca ini melengkung jadi bila saya memegangnya walaupun saiz skrin 5.7 inci peranti masih lagi selesa dan tidak terasa seperti ia mencengkam jadi, sekiranya anda mencari peranti yang selesa dipegang untuk waktu yang lama, Samsung Galaxy A7 2017 ini adalah peranti yang saya rasa agak selesa untuk dipegang. Galaxy A7 2017 masih lagi mengekalkan sistem navigasi kapasitif pada bahagian dagu. Anda boleh lihat pada bahagian kanan terdapat butang back, bahagian kiri terdapat butang multitasking dan bahagian tengah terdapat butang home physical yang juga merangkap sebagai pengimbas cap jari. Dan saya rasa menarik sekali lagi, kedua-dua butang navigasi kapasitif ini berlampu jadi memudahkannya untuk digunakan pada waktu malam. Sebagai lagi, saya rasa yang menarik tentang peranti Samsung Galaxy A7 ini ialah penggunaan sistem pengecasan USB Type-C pada bahagian bawah dan menyokong sistem pengecasan pantas adaptive fast charging yang digunakan oleh peranti-peranti Samsung. Masih lagi mengekalkan bicu audio pada bahagian bawah B2 3.5 mm. Jadi sekiranya anda masih belum bersedia untuk tidak menggunakan aksesori audio yang tidak berwayar, peranti ini masih lagi menyokong apa yang anda perlukan. Dan satu lagi perkara menarik jika saya boleh sentuh untuk kali terakhirnya pada bahagian kanan peranti terdapat pembesar suara pada bahagian sisi. Jadi ini adalah unik pada peranti kelas Galaxy A ini kerana pada peranti-peranti Samsung yang lain, pembesar suara biasanya terletak pada bahagian bawah. Secara teorinya mengikut Samsung, ianya sepatutnya memudahkan anda mendengar perbualan apabila menggunakan speakerphone. Tapi kerana saya dah bertahun-tahun membiasakan diri memegang peranti dengan pembesar suara pada bahagian bawah, tangan dah biasa kot masa memori untuk menekupnya pada bahagian bawah seperti ini untuk menguatkan bunyi. Jadi bila saya pegang perhati macam ini, banyak kali pada waktu awal penggunaan, saya secara tidak sengaja tertutup pembesar suara ini. Jadi akibatnya kualiti audio bila menggunakan pembesar suara ini untuk melakukan speakerphone calling adalah kurang baik. Seperti biasa bila kita bercakap tentang peranti harus saya bercakap tentang apakah fungsi-fungsi menarik dan unik yang ada pada peranti ini dan saya akan tunjukkan beberapa fungsi yang saya rasakan paling berguna Pertama sekali, sekiranya anda merasakan skrin ini terlalu besar 5.7 inci anda boleh mengecilkannya dengan mudah tekan butang home sebanyak 3 kali dan anda akan melihat bahawa size skrin akan dikecilkan jadi penggunaan sebelah tangan akan menjadi amat mudah tanpa sebarang masalah Pada waktu yang sama, jika anda mahu melancarkan kamera tekan 2 kali saja dan kamera akan dapat dilancarkan kita pernah lihat sekarang. Tekan alik butang return to full screen untuk mengembalikan skrin seperti biasa. Peranti ini menggunakan antara muka Grace UI yang terkini yang digunakan pada peranti-peranti Nougat Samsung. Dan apa yang saya paling suka tentang antara muka baru ini, ia bukan saja kelihatan cantik, ia bukan saja kelihatan minimalis tetapi terdapat beberapa fungsi yang rasakan amat praktikal. Jika anda lihat sekarang pada beberapa ikon pada bahagian hadapan skrin ini, terdapat notifikasi. Sekiranya rasa ia agak menyemak, ada yang membawanya, anda perlu menekan saja ikon ini untuk beberapa saat, anda mempunyai pun option untuk melakukan clear batch. Secara otomatik tidak ada lagi notifikasi terpapar pada ikon. Adalah mustahil untuk mengulas sebuah peranti tanpa bercakap tentang kemampuan kamera dan kemampuan kamera bagi Samsung Galaxy A7 ini saya rasakan adalah amat baik bagi sebuah peranti kelas pertengahan. Jika dibandingkan dengan peranti-peranti lain dengan harga jualan yang sama dan saiz sensor yang sama, saya rasakan ianya mengambil gambar dengan penghasilan warna yang baik. Gambar-gambar warna nampak natural, tidak terlampau saturated seperti kita lihat pada peranti-peranti Samsung sebelum ini. Ketajaman agak baik tapi masih lagi di belakang apa yang kita lihat pada peranti utama seperti iPhone 7 ataupun Galaxy S7 Edge sendiri. Tapi dengan harga sekitar 2 per 3 je daripada harga jualan untuk S7 dan separuh daripada anda lihat pada sebuah iPhone 7 saya rasakan kualitinya adalah amat baik pada dalam keadaan di mana pencahayaan amat baik gambar dia ambil amat tajam tidak ada masalah langsung tidak ada masalah over exposure atau segalanya tetapi apabila pergi pada waktu malam sedikit kelam mula kelihatan masalah seperti biasa pada peranti kelas pertengahan di mana gambar mungkin fokusannya kurang baik terdapat masalah noise dan paling ketara sekali bagi saya ialah di mana colour, warna menjadi sedikit kusam jadi saya tak tahu kenapa masalah ini amat ketara pada peranti-peranti kelas pertengahan sedangkan pemproses dan berkuasa. Lensa pun amat baik jika dibandingkan 2-3 tahun lepas. Saya mungkin ini terletak pada pengeluar yang mungkin merasakan f1.9 ini dah cukup memadai untuk sebuah peranti kelas pertengahan jika dibandingkan dengan ada pada peranti utama 1.7 misalnya dan ini mungkin sedikit sebanyak menyebabkan expectation apa yang kita mahukan pada gambar sebab peranti mudah alih harus lebih baik tapi untuk penggunaan biasa untuk penggunaan muat naik ke media sosial untuk letak di Instagram dan situasi-situasi 80% anda biasa lihat macam dalam bilik ini atau anda di luar di tengah taman ianya berfungsi dengan amat baik Musim menarik seperti biasa pada parti Samsung terdapat banyak pertetapan untuk pelbagai mod. Sekiranya anda macam dalam keadaan gelap, ini yang mengambil light tracing sebenarnya, melakukan panorama yang dengan mudah, wide panorama ini fungsi-fungsi yang biasa ada pada parti Samsung. Ini benda-benda positif yang cakap tentang kamera tapi benda negatif satu perkara yang saya rasakan sedikit mengecewakan ialah di mana saiz video maksimum yang boleh diambil menggunakan A7 2017 ini hanyalah HD penuh saja. Saya katakan mengecewakan kerana pemprosesnya cukup berkuasa untuk mengambil video pada resolusi 4K dan pesaing terdekatnya itu Oppo R9s boleh mengambil video pada resolusi 4K. Jadi ini yang saya rasakan adalah mungkin tindakan Samsung kerana saiz agak limited tapi bagi orang yang mampu membeli kad microSD misalnya kenapa tidak sertakan fungsi 4K sedangkan fungsi 4K sekarang dah mula menjadi kebiasaan. Tidak guna ada sebuah peranti yang kelis air, peranti yang kelihatan cantik peranti yang kelihatan premium sekiranya ia tidak mampu bertahan untuk digunakan sepanjang hari. Pada penggunaan biasa, saya dapat bertahan selama 22 jam menggunakan A7 ini dengan skrin terpasang sekitar 8 jam 33 minit. Ini pada hemat saya ialah hayat pengguna bateri yang amat baik untuk peranti tahun 2017. Kita mula melihat screen on time 6 atau 8 jam telah mula menjadi kebiasaan kerana penggunaan pemproses yang kini menggunakan sistem FinFET yang semakin kecil tidak memerlukan kuasa yang banyak dan akibatnya peranti dapat bertahan jauh lebih lama jika dibandingkan dengan peranti dari tahun lalu atau peranti 2 tahun lepas. Sekiranya bateri habis sekalipun seperti saya cakap pada awal video tadi, ia menyokong sistem pengisian pantas, adaptive fast charging dan saya dapati untuk mengecas bateri 3600 mAh ini ia hanya mengambil masa sekitar 95 minit. Saya rasakan 95 minit bukan masa yang lama kerana saya ingat dulu membeli Samsung Galaxy S2 harus tunggu sekitar 2 jam untuk mengecas bateri dengan kapasiti yang jauh lebih kecil. Jadi apakah pendapat saya tentang peranti Samsung Galaxy A7 2017 ini? Seperti saya katakan pada peranti A5 2017, ianya sebuah peranti yang mensasarkan golongan yang suka mengambil gambar selfie, mementingkan sistem fotografi, mahukan sebuah peranti yang kelihatan cantik dan premium dan pada waktu yang sama ianya kalis air. Tidak banyak peranti di dalam kelas yang sama dengan Galaxy A7 dan juga Galaxy A5 2017 menyokong fungsi-fungsi unik yang ada pada peranti ini. Ia mungkin sedikit mahal tapi saya rasakan anda perlu membayar lebih sedikit untuk mendapatkan fungsi-fungsi tambahan yang unik dan kemasan yang harus saya katakan setanding dengan peranti-peranti utama di pasaran dan malahan boleh saya katakan kelihatan jauh lebih cantik daripada sesetengah peranti utama yang ada di pasaran sekarang. Dengan harga jualan RM1899, saya rasakan ianya sebuah peranti yang berbaloi untuk dimiliki bagi mereka yang mahukan peranti yang cantik, kemampuan kamera yang baik, ketahanan bateri yang baik dan paling penting sekali, kalis air. Bagi orang macam saya yang ada anak kecil, kemampuan kalis air ini dah jadi sebagai sesuatu yang perlu ada kerana bila-bila masa saja anak boleh campak ataupun mereka tumpahkan air ketika makan. Jadi, fungsi yang katakan harus ada bagi orang macam saya. Jika anda macam saya, ini adalah peranti yang mungkin anda boleh senarai pendekkan untuk miliki kerana ianya mungkin antara peranti kelas pertengahan yang terbaik untuk tahun ini. Jadi sekian saja untuk ulasan saya untuk hari ini. Jika anda mahukan lagi video seperti ini, sila langgani channel kami di YouTube. Jumpa anda di waktu dan hari yang lain. Bye!